Kerusi dimenangi Wakil Bersatu dalam Gabungan Rakyat Sabah pada Pilihan Raya Umum ke-15 menjadi milik Perikatan Nasional seperti dinyatakan Muhyiddin Yassin tidak akan berlaku, tegas Ketua UMNO Tuaran Abdul Rahman Dahlan. Abdul Rahman berkata, hal ini kerana sudah ada deklarasi yang menyatakan GRS menjalinkan kerjasama strategik dengan PN dan perjanjian itu akan disahkan secara bertulis bagi mengelakkan kekeliruan selepas pilihan raya. Tegasnya, BN konsisten akan menolak kerjasama itu jika terdapat keputusan menyebut kerusi GRS menjadi milik PN atau Bersatu seperti dinyatakan Muhyiddin. Abdul Rahman yang juga ahli Majlis Kerja Tertinggi UMNO yakin kerjasama GRS-BN akan kekal utuh walaupun Muhyiddin mengeluarkan kenyataan sedemikian kerana GRS mempunyai motivasi tinggi mahu bersama BN. Bagaimanapun, bekas ahli Parlimen Kota Belud itu mengakui ada ketua bahagian UMNO kurang senang dengan kerjasama berkenaan kerana masih terluka dengan tindakan sebahagian besar pemimpin GRS yang meninggalkan parti selepas BN kalah pada PRU 14.